Episod yang lepas saya telah bawa anda menuju ke Denizli dan Pamukkale. Keindahan di sini tidak dapat digambarkan lagi dengan kata-kata, lebih-lebih lagi jika anda sendiri merasai pengalaman di sini. Pelbagai maklumat telah saya kongsikan sepanjang 2 episod kepada anda. Ke mana agaknya destinasi saya seterusnya? Di episod yang lepas berakhir dengan tertinggalnya barang saya di atas bas. Dalam episod ni, mesti anda nak tahu kan, apalah barang yang penting sangat tu, sehingga saya terpaksa berlari pecut ke arah bas itu. Ini bukan lakonan ya, ini betul-betul terjadi. Alhamdulillah, akhirnya larian pecut saya membuahkan hasil. So first, jangan lupa equipment yang anda bawa. Jangan tinggal. Bag pun kat sana pun tinggal. Nasib baiklah ada abang driver bas yang sanggup telefon kawan dia minta berhentikan bas di depan tu tadi. Kalau tak pasal-pasal lah saya kena patah balik ke Denizli. Okey, cerita pasal tips pemakanan atau kesihatan. Sebenarnya benda ni adalah penting. Walaupun penting, saya ceritakan bukan sebagai seorang expert dalam bidang ni, tapi pengalaman saya sepanjang saya ke Turki. So, kalau macam benda yang saya tak galakkan, kalau anda seorang yang merokok, kurang-kurangkanlah anda merokok. Yang kedua, kebiasaannya para traveller yang secara backpack ni dia suka bawa Maggi. So, jadikan Maggi itu sebagai bukan makanan utama. Jadikan Maggi itu sebagai makanan sampingan saja bila terdesak. So, kalau macam sebab apa ini melibatkan kesihatan anda, emosi anda ketika anda travel secara solo, lebih-lebih lagi berkumpulan juga boleh efek pada anda punya tubuh badan ataupun minda anda sendirilah. So saya galakkan kalau macam anda, yang pertama anda perlu bawa mineral water ataupun botol air supaya lebihkan anda minum air ketika anda travel. So yang kedua, sebagai sampingan juga anda banyakkan makan seperti roti dan sebagainya. Tengok keadaan tempat yang anda pergilah. Makanan tambahan, tak kisahlah makanan tambahan anda tu vitamin apa-apa ke, macam mana-mana lah vitamin yang anda rasa boleh bawa kepada tenaga anda bawa, supaya energi dan tenaga anda yang travel boleh mencapai anda punya impian. Assalamualaikum, saya berada di depan Muskara Travel, yang mana Muskara Travel ni dia memberikan package-package yang sesuai dengan bajet kita untuk pergi ke Kapadokia, bahagian yang sepatutnya kita pergilah, tempat-tempat yang boleh kita kunjungi. So dia ada bagi package murah. Package yang dibagikan, ditawarkan adalah 100 lira. So kita boleh pergi banyak tempat lah, termasuk transportation include. So saya prefer lah kalau kita nak ambil, kita dah sampai ke terminal bas di stesen yang terakhir ni, so boleh pergi terus ke Muskara Travel. So dia tawarkan package-package yang menarik lah.
Sebenarnya banyak lagi agensi pelancongan di sini, tetapi saya tunjukkan bagi sesiapa pertama kali datang ke sini. Ini bagi memudahkan anda melihat sendiri lokasi yang ada di sekitar Nef Sihir. Bagi yang sudah biasa datang ke sini, pilihan anda travel sendiri tidak menjadi masalah. Agensi ini menawarkan 3 jenis package, iaitu Red Tour, Blue Tour dan Green Tour. Jika anda ingin tahu destinasi mana berdasarkan ketiga-tiga package ini, anda boleh layari laman web yang tertera. Dalam sibuk menunggu untuk ke destinasi saya selepas ini, sempat lagi saya berbual dengan seorang gadis dari Jepun. Namanya Erika Hoshi, yang travel seorang diri selama 2 bulan. Sampai saya tanya, "How Japan now?" Dia pun jawab, tapi saya translatekanlah. Dia pun tak tahulah keadaan di sana sebab dah lama travel. Tapi ikutkan, sebenarnya bukan saya nak tahu sangat pasal negara dia. Cuma saya nak belajar berkomunikasi, lebih-lebih lagi dengan orang luar negara. Seterusnya saya bergerak ke destinasi pertama, iaitu ke Pigeon Valley. Ini merupakan lokasi pemandangan yang unik yang ada sejarahnya tersendiri. Di sini merupakan lokasi pemandangan di atas bukit antara Goreme dan Uchihisa. Kalau ikutkan, jika anda pergi tanpa pengiring atau ejen, anda boleh jalan dan turun sekitar kawasan di sini, dan masuk ke kawasan ini pun percuma. Sekarang kita berada di Pigeon Valley, adalah lokasi pertama. Mana tadi kita dah bayar 100 lira harganya package. So saya rasa very murah. Dan bagi kita yang first time pergi ke sini di Cappadocia, better ambil package ni lah, supaya kita tahulah perjalanan yang mana yang patut kita pergi. So next kita boleh pergi sendiri. Do you know what means Cappadocia? What's your name? Okay, why they didn't give her name? Why not Cappadocia? Cappadocia means land of beautiful horses. You know, Gangnam Style horses. So this place was very famous for horse. Just video. Apalah yang digosipkan? Seterusnya, perjalanan saya ke Derinkuyu Underground City. Kalau dilihat, gambar ini merupakan gambaran hiasan bandar bawah tanah yang dibina oleh masyarakat terdahulu, dan kedalamannya kira-kira 60 meter atau 200 kaki ke bawah. Bagi sesiapa yang datang sendiri tanpa ejen atau package, harga tiket masuk hanya 25 lira sahaja. We have a small tunnel, as you see, just one person can go inside. 2 people cannot. This is small, not because the people living here were short. Bagi para traveller yang mempunyai masalah kesihatan seperti pernafasan atau jantung atau seangkatan dengannya, tidak digalakkan turun ke bawah sini. Ini bukan level yang bawah. Jadi kita akan turun lagi, level lagi bawah. Sini pun dah sejuk. Kita turun level bawah. Jom. Sini ada 100 anak tangga. Ini kena berhati-hati. Ini bilik. Tapi bukan bilik. Bukan bilik kanak-kanak. Sini ada lagi. Oh, sini ada lagi bilik. Oh, sini ada batu. Yang dikatakan tadi ni pasal batu ni akan pusing, so enemy dia akan terperangkap sini, dan lubang yang sana tu dia akan cucuk untuk
Untuk ni lah dia boleh tengok, lepas tu dia boleh cucuk enemy daripada luar. Banyak. Makin lama makin ke bawah makin sejuk. Tahulah. Makin lawan dulu. Dan makin bawah makin rendah. So kalau rasa gitu tak boleh, ini yang tepat. Kalaulah anda ingin lebih tahu tentang sejarah di sini, anda boleh rujuk melalui apps yang tertera. Kalau tengok environment kat sini memang besar. Kalau bawah ni pun dah sejuk. Tak tahulah. Lagi bawah. Ada lagi bawah ni. Ada lagi bawah. Hebatnya orang dulu. Ini dah luas. Wah, ada lagi bawah lagi ni. Tak cukup bawah, ada lagi bawah. Dah sini semput lah, tak boleh lah. Dah sini semput lah. Bukan semput sebenarnya. Istilah tu salah guna. Sebenarnya penat. Lagi-lagilah bawa kamera dan tripod. Okey. Begitulah kesudahan destinasi kita yang kedua pada hari ini. Dan kita seterusnya ke destinasi yang ketiga. Nak tahu? Jom. Perjalanan saya seterusnya adalah ke Ihlara Valley. Ready? Kita akan jalan dari sini hinggalah ke sini untuk makan tengah hari. Ambil kau 3 kilo 3 kilo kita sampai. Jom start our journey. Berjalan kaki. 3 kilometer bukanlah jauh sangat, tapi bagi anda yang datang pada musim bunga atau panas, tempat ini sesuai berjalan kerana anda boleh lihat kebun-kebun anggur, poplars dan pokok pistachio. Lagi-lagilah dihiasi bunyi air sungai yang dinamakan Nalandis River. Terdapat beratus-ratus gereja lama di dalam setiap gua di sini. Ini kerana dahulunya banyak bekalan air dan tempat-tempat tersembunyi yang didiami oleh orang Kristian pertama di sini. Selepas saja berjalan selama 3 km dan makan tengah hari, saya pun bergerak ke Salima Cathedrali. Jika anda datang sendiri ke sini, harga tiket masuk hanya 8 lira seorang. Tetapi bagi saya yang mengambil package Green Tour, telah termasuk dalam kos tersebut. Sebenarnya Salima Cathedrali merupakan suatu tempat inspirasi George Lucas untuk filem Star Wars-nya yang pertama. Tapi sepatutnya beliau datang ke sini sebagai props lokasi penggambaran, tetapi tidak dibenarkan oleh kerajaan Turki masa itu atas sebab-sebab tertentu. Nak tahu apa kat dalam? Ini dia keindahan di alam. So kalau kita tengok kat sini banyak ruang-ruang bilik kat sini. Oh, atas ada lagi. Kalau pergi atas panjat dah tak larat. Aku memang tak larat. Nak pergi-pergi betul-betul ni kena kuat. Kena kuat. Tak kuat. Memang khas untuk golongan belia lah. Itulah destinasi yang terakhir yang kami lawat last di sini. Dan kita selepas ni kita akan balik
ke stesen bas, dan maybe kita akan pergi ke Konya, dan kita pergi stesen bas untuk beli tiket bas untuk malam ni juga untuk balik ke Konya. So jumpa lagi. Kalau diikutkan pakej yang saya ambil, ia akan meneruskan perjalanannya ke beberapa tempat lagi, antaranya pusat penghasilan produk tempatan seperti kuih tarisi dan batu cincin. Bagi saya pula, saya tidak meneruskan perjalanan ke situ sebab saya kena naik bas ke Konya petang ini juga. Sekarang kita berada di terminal bas Konya, dan tepat pukul 9 lewat. Kalau dibandingkan sepatutnya awal sampai pukul 8, tapi hari ini sampai pukul 9 sebab bas yang saya naiki metro terlalu banyak berhenti. So take time, sepatutnya 3 jam daripada Kapadokia punya terminal bas. So tiket yang saya ambil adalah sebanyak 30 lira untuk ke tim bas. Terus sekarang kita dah sampai ni, kita akan pergi ke tram untuk pergi ke check-in hotel buat kali kedua sepanjang 4 hari ke 3 hari. 3 hari kot saya berada di Turki. Bye. Dari terminal bas, saya berjalan kaki ke stesen tram Otogar yang mana destinasi saya ke stesen Aladin. Ini merupakan stesen terakhir ke pusat bandar Konya. Di sini saya menggunakan Konya Card. Tapi apa itu Konya Card? Konya Card ni adalah merupakan salah satu kad yang digunakan khas untuk public transport yang ada kat sana, lebih-lebih lagi macam tram ataupun bas. So anda boleh dapati kad ini di terminal bas ataupun di sekitar airport, dan kad ni hanyalah sebanyak 1 lira. Ada kelebihan kad ni dengan harga yang murah seperti macam Istanbul Card yang macam mana dalam episod pertama saya ada maklumkan kepada anda. Dia boleh tambah nilai, dan satu kad ni anda boleh gunakan untuk banyak penumpang. So itu kelebihannya, dan pastikan amount yang ada dalam kad ini kenalah mencukupi. Tapi saya bagi tahu sekali touch, biasanya transportation yang ada di Konya hanya 1.80 lira saja sekali touch. So kelebihannya jauh atau dekat sama je harga. So terpulang pada anda. So satu touch 1.8. Dan menerusi website ni anda boleh dapat segala informasi yang ada tentang Konya, dan anda boleh check English site. Tapi English site ni pun hanya sekadar maklumat luaran sahaja, apa yang ada macam misteri tentang museum, sekadar begini saja. Tapi kalau detail memang website ni dia fully dia akan tukar kepada Turki punya bahasa lah. Okay. Assalamualaikum. Sekarang tepat pukul 8 lebih di masa di Konya, betul di Pekan Konya. Dan semalam sampai dalam pukul 9 malam dan check in di hotel. Sekarang kita akan pergi ke Maulana Museum, di mana tempat ini adalah tempat sejarah kegemilangan Maulana yang banyak memberi sumbangan dekat penduduk tempatan kat sini. Situ dia ada pelbagai agama. So kelebihan dan sumbangan yang diberikan oleh Maulana ni ada special sikit. So nak tahu lebih lanjut, jom kita ke Museum Maulana. Sebenarnya banyak lagi tempat yang menarik di sini. Tapi kalau anda nak tahu,
cerita pasal Konya, saya pun sehari di sini. Tak banyak tempat saya kunjungi, hanya Mavlana Museum. Jadi bagi saya recommendkan anda kalau nak pergi ke Konya ataupun mana-mana saja, saya galakkan anda untuk install apps TripAdvisor ni, ataupun boleh menerusi website yang tertera, yang mana dalam website ni ataupun apps ni banyak manfaat yang boleh dapat. Lagi-lagi lah kalau kita klik button attraction ni, kalau kita tengok macam saya berada di sini, so kalau anda tengok ikon macam teropong ni, so sekitar dengannya memang banyak tempat-tempat yang menarik lah. Kalau anda boleh kunjungi sini lebih daripada sehari, saya showkan anda install apps ni ataupun menerusi website, yang mana website ni bagusnya kalau anda boleh tengok apa review-review testimonial yang ada sebelum ni, pelancong yang pernah datang. So semua dekat sini lah segala info, bukan saja di Konya, dan malah anda boleh juga guna website ni ataupun apps ni di mana saja yang anda travel untuk anda layari. Selepas saya masuk di persekitaran Mavlana Museum ni, saya lihat ada pekerja di sini menanam benih bunga tulip. Katanya lah, ini merupakan persediaan awal untuk masuk musim bunga selepas musim sejuk nanti. Museum ini merupakan tempat makam pengasas tarian Mevlevi atau lebih dikenali sebagai tarian Sufi oleh Mavlana Jalaluddin Rumi. Dan di dalam sini jugalah digelarkan pentas tarian Sufi, terutama saat memperingati pemergian beliau. Okey, kalau kita tengok dalam ni adalah banyak makam-makam. Kalau kita tengok makam yang berwarna putih ni adalah merupakan makam para student Maulana. Dan kalau kita tengok serban yang warna hijau adalah kaum kerabat dia yang terdekat. Dan kalau yang tengok yang tak ada serban tu, maksud dia makam seorang wanita. Jika anda ingin lebih tahu tentang sejarah Mavlana, anda boleh layari laman web yang tertera, yang mana laman web ini dibina dan dijaga oleh kaum kerabatnya sehingga kini. Bukan rezeki saya lah dapat lihat tarian Sufi ini secara langsung di sini, tetapi bagi anda yang ingin lihat di dalam museum ini khususnya, ini akan diadakan sempena ulang tahun pemergian Mavlana. Okey, alhamdulillah sudah saya kunjungi Museum Maulana, dan sekarang persediaan untuk balik ke hotel dan untuk siap sedia naik flight ke Istanbul. Begitulah perjalanan saya dari Nevşehir sehinggalah ke Konya. Diharap sedikit maklumat yang saya sampaikan di dalam episod ini memberikan panduan anda sebagai pengunjung ke sini. Jumpa lagi di episod yang akan datang dalam My Travel Video Backpack Turki. Assalamualaikum.